슝! 아이 슝! 아 씨임 아이 슝! 더블킬 헤드샷 아아 이제 내가 와라 우와 에 레그 Excellent. Fire in the hole. Internet dekat mana man? Free. Internet dekat apa sama lah man? Tak ada jip lagi. Lagi lagi. Serius ah? No joke. Diam. Okay. Apa yang mesin tu? Aku. Tak lah, tak pati ke? Bising ah. Kalau gitu tinggal. Revenge. Fire in the hole. Oh, sakitnya. Awesome. Eh, pedih. Dah tembak aku lagi. Pak Yu-nya. Pak Yu. Dia. Pak Yu-nya. Pedih babi. Coba. Double kill. Banyak. Di bawah. Woi, banyak ya. Double kill. Bong. Dua ma. Kau ni lah kau mahu aku. Oh ya ber. Aku tak tahu ah. Ini serius. Tangan mana kena buat dia. Grand kill. Headshot. Hey, parang dog. Mana ada? Wah. Ini dah mati lah. Ada yang atas di bawah tu. Hmm.
Vaya, vaya, duro, me mátala. Double kill. Headshot. Ultra kill. Excellent. Grand kill. Massive kill. Black shot. Yeah, baby, yeah. Black shot. Revenge. Laju. Mampir ini. Dia panggil Huya, apa sih tu? Huya apa? Dia kan kental lah, tak bagus. Bayu. Betul. Ah, betul lah. Apa kan? Ya, shotgun dia. Headshot. Cipa ya ni. Cheating kan? Ultra kill. Headshot. Babi ya. How sad, man. Aku tembak kau dah. Sama lah, aku pada tiba kau. Kau tak kau. Awesome. Bong. Besar dia. Hei, sibuk lah. Bodoh lah dia ni. Kebal, kebal. Two hit. One, see you. Hey. Kentang ni hangar tu. Hey. Headshot. Ready. Belakang aku pada bang. Siapa ke? Hujan apa tak? Macam kau kan? Banyaknya depan belakang semua. Itu banyak juga je. Lepas awalam je. Tu lah. Oh, ngok. Oh. Oh. Aku dapat lagi. Ibu. Tolong dapat lagi. Eh, ya. Ah, siapa? Oi, siapa? Babi. Tak dapat. Eh, tak dapat. Tak dapat juga.